TV KPM. Didik TV KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera. Selamat datang ke Kesenian Seni Tari Didik TV KPM. Yeay. Wah, ramai-ramai kita kali ini. Yap, seperti biasa anda bersama dengan saya, Akmal Nazri. Inilah dia yang mana kita akan belajar satu jenis tarian yang dipanggil tarian terinai. Dan bersama dengan siapa sebelah saya ni? Cikgu Syafiq. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam. Sehat, Cikgu? Alhamdulillah, sehat. Ya, Cikgu, saya sebenarnya cukup teruja, Cikgu, apabila anak-anak murid Cikgu tadi dah tunjukkan dah tarian terinai ni macam mana rupanya. Penuh dengan dia punya orang kata apa, kesopanan. Dia punya gerak-geri yang begitu lembut, Cikgu. Dan saya nak tahulah kan, Cikgu, latar belakang mengenai tarian terinai ini, Cikgu. Silakan. Okey, untuk tarian terinai ini dia berasal daripada negeri Perlis Indrakayangan. Dan tarian tersebut dipersembahkan di dalam istana maupun di luar istana. Dan tujuan untuk persembahan ini di luar istana adalah untuk majlis perkahwinan. Terbaiklah, Cikgu. Ni, Cikgu, bercakap mengenai busana dan juga tata rias kan, Cikgu? Okay. Saya tengok, wah, ini anak-anak murid Cikgu Aidil dan juga Hani ni, Cikgu. Cantiknya. Dan apa sebenarnya yang diorang pakai ni, Cikgu Syafiq? Okey, apa yang kita nampak di penari wanita dan lelaki, dia ada kesamaan dan perbezaan serba sedikit je. Sebagai contoh dia, wanita mempunyai selendang yang panjang. Okey, itu dia. Kalau kita tengok, tunjuk sikit, Hani. Yang itu. Okay. Memakai baju berlengan panjang. Baik. Lapik dada. Okey. Dan aksesori kepala.
Ah, yang dekat tangan tu pula cikgu? Ini dipanggil cekak tangan. Cekak tangan, cekak tangan, tangan dia. Ah, dan dari segi tata riasnya cikgu, memang dia kena nampak orang kata jelita ke, atau mungkin dia boleh nampak neutral lagi ke, atau macam mana dia cikgu? Dia nampak jelita. Oh, okey. Ah, untuk penari perempuan. Ah, boleh pusing sikit ke Hani nak tengok belakang pula macam mana? Ah, okey, sama juga cikgu eh. Rambut kat belakang tu pun saya nampak dikemaskan untuk memakai headgear. Betul cikgu? Betul. Wah, okey, perempuannya sudah. Perempuannya sudah. Ideal. Yang tu apa tu cikgu yang dipakai? Yang tu, dipakai tu bunga malai. Oh, boleh sinit sikit ke? Ha, murid-murid kat rumah tu nak tengok macam mana tu. Okey, apa lagi yang dipakai yang oleh pakai tanjak? Dan ikatan samping. Oh, ni ni dipanggil ikatan pancung. Macam Akmal pakai juga. Ha. Cikgu, bila saya pakai samping ni saya pun tak sedar lah cikgu. Oh, inilah dia. Dan seluar memang singkat. Memang seluar singkat. Dan untuk baju pun dia singkat pada bahagian lengan lah. Dan kalau tangan dia, saya nampak aksesorinya ada cekak, cekak tangan. Betul. Boleh pusing idea belakang macam mana, kita tengok. Oh, begitu rupanya. Baiklah, ha, pusing balik idea. Ha, okey cikgu, saya nak tanya, yang tadi tu apa namanya, bunga apa? Bunga malai. Itu memang wajib dipakai untuk memang penari lelaki. Memang wajib untuk penari lelaki, betul. Oh, okey. Dan selalunya kan cikgu, untuk persembahan tarian terina inilah kan, apa boleh dipertontonkan. Durasinya berapa lama tu cikgu? Selalunya. Durasi untuk persembahan tarian terina ni kadang-kadangnya dipersembahkan lebih daripada 8 hingga 11 minit macam tu. 8 hingga 11 minit. Ah, nampak tak? Walaupun tarian ini nampak je mudah, tetapi kena ada fokus, betul cikgu? Betul. Minat pun kena ada juga. Ya, betul. Kerana seni adalah untuk siapa cikgu? Untuk kita semua. Yes, seni adalah untuk kita semua. Hashtag seni untuk semua. Baiklah cikgu, kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ini, kita akan belajar macam mana tarian terina ini kan? Nampak macam mudah. Tak tahulah saya boleh buat ke tak. Semuanya selepas ini dalam kesenian seni tari Direk TV KPM. Semuanya selepas ini. Yap, masih lagi menyaksikan kesenian seni tari Direk TV KPM. Alright, cikgu, inilah masanya untuk saya buktikan saya punya kehandalan sebenarnya, cikgu. Betul. Sama-sama lihat. Iaitu kita nak belajar macam mana tarian terina ini, ataupun kita panggil ragamnya lah kan, cikgu. Betul. Mungkin cikgu boleh terangkan? Jom. Okey, jom. Pada permulaan gerak, okay, kita hanya meletakkan tangan di hadapan dada. Okey. Okey. Dan kita akan terus ke posisi duduk. Bersila. Okey. So daripada sini terus kaki duduk. Kaki kanan di hadapan. Kaki kanan ke hadapan dan terus duduk. Oi, cikgu. Ini kau ada masalah lutut ni, cikgu. Bergoyang kan? Macam ni kejap cikgu eh. Saya betulkan sekejap cikgu. Okey. Lepas tu kita akan sembah. Gerak sembah. Macam mana tu? Kita akan pusingkan tangan ke bawah. Okey. Dan bawa ke hadapan. Okey. Terus sembah di hadapan kepala. Oh, macam ni? Dan dibawa naik. Okey. Tangan dirapatkan di dada. Okey, cikgu. Okay. Kita teruskan dengan gerak yang seterusnya. Boleh, iaitu cikgu. Sembah. Okey. Badan dibawa ke kanan dan ke kiri. Oh, ini yang tadi yang ke kanan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Ke kanan. Satu, dua, tiga, empat. Dan membuat lingkaran C ke hadapan. Macam mana tu cikgu C? Satu, dua, tiga, empat. Dan dibawa naik ke atas. Oh. Pergerakan yang sama. Okey. Diulangi ke sebelah kiri. Okey. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Satu, dua, tiga, empat, lingkaran C. Enam, tujuh, lapan, satu, dua, tiga. Tangan digulungkan. Digulungkan. Dan tapak tangan menghadap ke hadapan. Kita teruskan dengan ragam yang pertama. Okey. Boleh. Badan digerakkan ke kiri dan ke kanan. Okey. Dan tangan ditarik di hadapan peha. Okey. Dibawa naik ke hadapan dada. Aha. Dan digulung
Dan digulung. Dibawa ke hadapan dan cocok bumi. Okey, macam ni. Ha. Okey. Dan digulungkan. Dan digulungkan. Diletakkan di hadapan. Macam ni. Membuat gerakan yang sama. Okey. Dicocokkan ke hadapan. Okey. Dan dipintalkan dan diletakkan di atas peha. Aha. Badan disengitkan ke kanan. Ini tak apa muzik kan? Yep. Ada muzik macam mana lah? Kalau muzik dia lebih pendekatan untuk pembelajaran. Kita hanya mendengar daripada gendang terinai. Okey. Dan juga gong. Gong. Oh, dia dia punya macam kiraan lah cikgu, macam 1, 2, 3. Kiraan dia semua berdasarkan gong. Oh. Sebagai contoh, 1, 2, 3 gong. Oh. Ha, dia tidak boleh 1, 2, 3 gong. Oh, tak boleh. Tak boleh. Oh, maksudnya satu gong hanya gerak ke kanan. Ke kanan dan ke kiri. Oh. Hmm. Gerak seterusnya. Okey. Okey. Tangan yang sama diletakkan di hadapan. Okey. Tangan dibawa ke dipusingkan, dibawa ke sebelah kiri. Okey. Dan ditarik ke belakang. Okey. Diletakkan antara jari. Ha. Ini dipanggil tindih kasih. Dan membuat lingkaran bulat. Woohoo. Dan ia habiskan gerak menghadap ke sebelah kiri. Oh, macam ni? Gerak yang sama dibuat ke sebelah kiri. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, dan lapan. Okey. Kita teruskan. Silakan. Gerak yang ke? Tiga. Tiga. Alright. Satu, dua, tiga, empat. Dipintalkan. Lima, enam, tujuh, lapan. Gerak yang sama. Satu, dua, tiga, empat. Tangan digulungkan di hadapan. Okey. Satu, dua, dibukakan ke kanan. Cikgu, dia langgar saya. Tepi sikit. Ah, okey. Aidil. Aidil. Dan digulung lagi sekali. Okey. Digerak ke sebelah kiri. Kita teruskan dengan gerak keempat. Keempat. Okey. Daripada sini. Aha. Tangan kiri diletakkan di bawah tangan kanan. Oh, kaki buka cikgu. Yeah. Kaki dibukakan. Okey. Sap. Ha, tangan yang kanan berbentuk L. Jangan dikejar cikgu. Ya. Ha, tangan kanan berbentuk cikgu. L. Aha. Tangan kiri dia panggil sepit ketam. Oh, sepit ketam. Yep. Okey. Dan ditolak ke hadapan. Ditolak ke hadapan. Ditarik semula. Dan digulungkan di hadapan dada. Ditolak semula. Ditolak semula. Digulungkan. Digulungkan. Dan digulung ke hadapan kanan. Oh, macam tu cikgu. Tangan kiri di atas. Okey. Okey. Gerak yang terakhir. Ha. Sama juga daripada tangan kanan. Okey. Tangan kanan berbentuk L. Okey. Dan tangan kiri sepit ketam. Okey. Tolak. Tolak. Dan tarik. Dipintalkan. Tolak semula. Yang ini dibuka ke sebelah kanan dan kiri. Buka ke sebelah kanan. Yep. Okey. Ya, dan dibuka ke sebelah kiri. Oh, macam tu cikgu eh? Yeah. Cikgu, saya ragam 1, ragam 2, ragam 1, 2, 3, 4 tak ada masalah cikgu. Saya boleh buat. Okey. Tapi yang tadi yang ke kiri, ke kanan, kebuka-kebuka tu saya agak keliru sikit lah cikgu. Okey, gerak dia hanya sama dengan gerak ragam yang keempat. Aha. Habis di sini. Aha. Ditarikkan, dibawa ke hadapan dan tangan kanan berbentuk L. Oh. Ditolakkan. Oh. Ke hadapan. Okey. Dan ditarik semula ke hadapan dada. Dipintalkan. Okey. Dan ditolak semula. Okey. Okey. Akmal tengok cikgu eh. Dibuka ke sebelah kanan. Berbentuk L. Sorry, dia. Berbentuk L. Ni L. L shape. Oh, okey. Yep. Betul. Dan dibuka ke sebelah kiri. Oh, macam ni pula. Mudah. Ah? Mudah kan? Mudah cikgu. Okey. Kita terus ke
sembah tutup. Mudahnya, ya Allah. Dari ragam yang kelima, tarik tangan bawa ke hadapan, di hadapan dada, okay, dengan kaki sekali. So serentaklah gerak dia. Okey, kaki tu. Jadi last, and tarik ke hadapan dada. Dan kita membuat gerak sembah. And go. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, and go. Deng, enam, tujuh, lapan, gung. Itu saja gerak dia. Kalau ada muzik, macam manalah saya punya deng. Akmal kena belajar mendengar gong. Oh, itulah cikgu, sebab saya kalau tak ada muzik ni susah sikit lah cikgu. Tapi kalau ada muzik, ui, cepat cikgu. Jom. Bagaimana? Belajar dengan muzik. Tapi sebelum tu cikgu, jom. Jom. Kita berhenti rehat dulu. Okey. Selepas ini, dalam mana cikgu? Kesenian Seni Tari Didik TV KPM. Selepas ini. Masih lagi menyaksikan kesenian Seni Tari Direk TV KPM. Alright, cikgu. Sebelum kita nak buat persembahan bersama dengan muzik, cikgu, saya nak tahu pola lantai yang digunakan. Untuk tarian Trinai, pola lantai yang digunakan tidaklah spesifik dengan mana-mana pola lantai. Maksudnya? Maksudnya, sebagai contoh sekarang ni, kita sudah berada di dalam pola lantai. Kita berada dalam pola lantai, kayu manis melintang. Kayu manis melintang. Yep. Maksudnya tarian Trinai ni selain daripada kayu manis melintang, apa lagi kayu manis boleh digunakan? Dia bukan kayu manis dah. Oh, kita boleh membuat bentuk V. Oh, contohnya cikgu. Sebagai contoh, kita ke depan Akman. Okey, kita ke depan. Ini dipanggil V. Okey, ini V. Okey. Kerana penonton menghadap kita berbentuk V. Dan juga V terbalik. Kita berundur dulu Akman. Okey. Ini dipanggil V terbalik. Oh macam ni. Okey, apa lagi kita boleh pakai cikgu? Kita boleh pakai berbentuk diamond. Oh, saya kat depan, cikgu kat belakang. Betul. Oh, tapi cikgu saya rasa tak layaklah saya kat depan. Cikgu kat depanlah. Okey, contoh. Okey. Tapi sekarang ini kita pakai kayu manis melintang. Betul. Okey, kita pun dah tahu pola lantai yang nak digunakan. Jadi, cikgu, inilah masanya. Bersama dengan muzik cikgu Okey, ID dah bersedia? Okey, Hani dah bersedia? Ya. Yeah. Cakap. Dah bersedia? Okey, jadi inilah dia. Kami akan tunjukkan kepada anda persembahan tarian Trinai bersama dengan muzik. Jadi, mulai kat semua. Tadi kita pun belajar kan? Betul. Kita buat sekarang, cikgu. Let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Thank you.
cikgu? Lulus. Alhamdulillah, itulah dia persembahan tarian Terinai, cikgu. Betul. Walaupun nampak macam senang, tetapi sebenarnya dia punya tips dekat sini adalah kita kena ikut dia punya paluan gong, betul cikgu? Betul. Macam tadi cikgu cakap, gong tu bukan sahaja dia diketuk, kan? Diketuk, betul. Tapi itulah dia punya, orang kata, penanda lah cikgu, kan sebenarnya? Penanda untuk kehabisan gerak ke. Wah, okey cikgu. Rasanya lagi lama kita duduk, lagi lama kita nak bangun. Betul. Jadi kita bangun dulu cikgu. Okey. Alhamdulillah cikgu, terima kasih banyak-banyak cikgu. Sama-sama. Akhirnya saya dapat satu ilmu baru dalam dunia tarian ni cikgu, iaitu tarian Terinai. Jadi cikgu boleh kongsikan apa yang kita dah belajar kali ini cikgu? Silakan. Kita telah mempelajari tarian Terinai yang berasal daripada negeri Perlis. Untuk maklumat semua, tarian ini haruslah difokuskan dengan bunyi gendang Terinai dan juga gong yang dimainkan. Gong juga memainkan peranan yang sangat penting dalam gerak tari Terinai ini. Dan sebenarnya cikgu, walaupun saya sejujurnya bukan seorang penari, tapi saya cuba juga dan alhamdulillah, not bad lah kan cikgu? Betul. Saya nak beritahu kepada anda semua, saya nak buka minda anda semua, walaupun nampak macam mudah, tapi inilah dikatakan seni. Seni tiada batasan kerana seni adalah untuk semua. Okey cikgu, terima kasih banyak-banyak kepada anda semua. Kau nak belajar apa lagi jenis tarian yang cikgu akan ajarkan kepada anda seperti biasa setiap hari Isnin dan Selasa, pukul berapa tu cikgu? 1:30 tengah hari hingga 2 petang. Yap, hanya di Didik TV KPM. Saya Akmal Nazri. Saya Muhammad Syafiq. Kita jumpa lagi dalam Kesenian Seni Tari Didik TV KPM. Assalamualaikum cikgu. KPM.